Okey. Yang ini adalah berapa digit kali berapa digit? Apa? Berapa digit kali berapa digit? 4 digit kali 3 digit. 4 digit kali 3 digit. 4 digit kali 3 digit. Ini 4 3. Tapi kalau bila duduk. Main pula. Tapi bila kalau bila jumpa macam ni 303 kali 3071, kau tengok. Digit kat sini lagi kurang daripada digit sini. Kita balikkan aja bagi mudah. 3071 darab 303. Okay. Jadi kita cerakinkan 3071. Jadi 3071. Okey, 303 303. Gelap-gelap. Kenapa main-main pula? Okey, ni berapa kosong? Raif. 5. 1 2 3 4 5. 3 kali 3? 9. Damia. 3 digit. Digit pula. 3. 21. Raif. 3 2 3. Damia. 3 digit. 3 digit. 9. 3 apa? 3 kosong. 3 kosong. Nak main je. Raif. 1 sifar 21. Damia. 3. 3. Tenang. Jadi? 9 100,000. 900,000. 20 1,000. 3 100 0 0 3 3 1 2 9. Okay, yang lagi satu 9,000 200,000. Jadi 3 1 2 9 3 1 5 10 2 9. Okey, bacanya 930,513. Okey, 930,513. Okay.